Aunty! Saya tak tak lu punya. Saya ada ini saja. Tambah buku saya ya. Saya pakai lu. Tahu hari tu aku nyari semua masuk balai tau. Kenapa? Aku tak pakai helmet lah. Kacau bising lah. Jom. Aunty! Saya tak tak lu punya. Saya ada ini saja. Tambah buku saya ya. Saya pakai lu. Saya pakai lu. Buaya apa? 我们来帮你的 你们不是马来人吗?你们会说华语的? 哇老 Aunty 我们是马来西亚人吗? 一家人吗? 马来西亚人 大家是一家人 随便坐啊，我拿水杯来饮。哇，这个是很久的东西。安迪，啊？这个是你儿子啊？哎呀，饮水啊。啊。坐啊，随便坐。安迪，他现在在哪里？奥斯汀县啊。 系啊，喺好远啊，喺英国啊。今天年三十，他没有回来咩？唉，费事啦！而家世界各地咁多病毒，一唔小心就会惹到噶。有咩紧要过自己条命啦、啊？命仔紧要嘛，系咪？哇，很迟了，我们走先啦。啊，对，我们走先。小心啲啊！好好。 谢谢Aunty。谢谢谢谢。 seorang je. Kau nampak tak barang antik tu? Ush, mantap siut.
kena helai deh ya. Aunty, ini suara mama. Aunty, ni ha. Ni ha, ni ha. Aunty, saya hanya tahu masak masakan Melayu saja. Saya pun ibu tunggal. Biasanya saya dengan dua anak ni saja hari-hari makan. Bosan. Malam ini atau orang makan dengan saya, I'm so happy. Bagus. Aunty, sila duduk sini.